Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita semuanya limpahan nikmat, terutamanya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesihatan, nikmat panjang umur, nikmat masa yang lapang sehingga kita dapat bersama-sama berkongsi ilmu dalam majlis ilmu yang mulia ini, yaitu tadabbur Al-Quran. Tuan-tuan, puan-puan boleh buka muka surat 221 Al-Quran, muka surat 221, surah Hud ayat 1 ya. Surah Hud ayat 1. Seterusnya kita berselawat ke atas baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Semoga dengan berselawat ni Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada kita semuanya rahmat kasih sayangnya sehingga kita mudah untuk memahami Al-Quran, mudah untuk mengamalkan isi kandungan Al-Quran yang sudah kita faham, sebab Al-Quran ini turun ke atas baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga dengan rahmat kasih sayang Allah nanti kita mudah untuk masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kita dengan keberkatan Al-Quran, dengan keberkatan salawat, Allah jadikan kita orang-orang diampunkan dosa-dosanya, dimaafkan kesalahan-kesalahannya, diterima segala kebaikannya. InsyaAllah Allah terima segala taubat kita, taubatan nasuha. Semoga Allah Subhanahu wa taala juga memberikan kita kemudahan dalam segala urusan kita. Allah berikan jalan keluar dari segala kesempitan hidup kita. Allah buka pintu rezeki untuk kita, rezeki yang halal, yang barakah. Semoga Allah SWT jadikan keluarga kita sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan zuriyah yang salih dan salihah. Semoga Allah SWT juga memberikan kesembuhan atas segala penyakit-penyakit kita, zahiran wa batinan, yang biasa ataupun yang teruk, dengan syifa Al-Quran. Penyakit anak-anak kita, penyakit ibu ayah kita, penyakit keluarga kita, kerabat kita dan seluruh umat Islam dengan syifa Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semuanya orang yang diselamatkan di dunia dan juga di akhirat, diberikan perlindungan dan keselamatan, terutamanya untuk saudara-saudara kita yang ditimpa peperangan di Palestin, di Gaza. Semoga Allah SWT menangkan mereka ke atas Zionis Israel. Semoga Allah hancurkan musuh-musuh mereka dengan sehancur-hancurnya dan memberikan kemenangan ke atas orang-orang Islam dengan kemenangan yang besar. Dan yang terakhir kita minta kepada Allah SWT syafaat Rasulullah dan syafaat Al-Quran kelak di hari kiamat. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan, puan-puan rahmati Allah sekalian, InsyaAllah kita akan baca satu ayat dalam surah Hud, pada awal surah Hud, iaitu ayat pertama. Kita baca bersama-sama dan kita mula dengan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu thumma fussilat min ladun hakimin khabir. Sadaqallahul azim. Alif Lam Ra, iaitu Allahu a'lam bimuradihi, Allah yang lebih tahu tentang maksudnya. Kitabun, iaitu kitab Al-Quran maksudnya. Uhkimat ayatuhu, uhkimat itu disusun kemas, uhkimat itu disusun rapi. Al-Quran itu ayatuhu, yaitu ayat-ayat Al-Quran. Thumma fussilat, kemudian diperinci keterangannya, diperinci penjelasannya. Min ladun hakimin khabir,
direct daripada sisi hakim. Allah itu maha bijaksana, khabir, maha teliti pengetahuannya. Nah, jadi di sini uhkimat dengan hakim itu sama, ya, satu akar kata. Jadi makanya ketika Allah sebut uhkimat sesuai dengan nama Allah. Kenapa Allah sebut namanya hakim? Sebab Allah mulakan dengan uhkimat. Uhkimat itu daripada akar kata hak, kaf dengan mim. Jadi uhkimat, hakim, satu akar kata. Jadi ketika Allah berfirman, ayat-ayat Al-Quran itu disusun dengan kemas sesuai dengan Allah yang punya nama, yaitu hakim, ya, uhkimat. Ayatnya disusun dengan kemas, rapi, ya kan? Dan itu semuanya atas perintah Allah. Maksudnya apa? Kalau Allah menyuruh Rasulullah, jadi Al-Fatihah di awal, kemudian Al-Baqarah, kemudian Ali Imran, sampailah 114 surah itu, An-Nas terakhir, itu adalah susunan direct daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu kemas. Ayat pertama ni, ayat kedua ni, ayat ketiga ni, semua adalah susunan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah sebut kemas. Jadi ini dimaksudkan adalah katanya, macam mana nak tahu bahwasanya Allah sangat kemas menyusun ayat-ayatnya. Jadi diterangkan dalam tafsir Al-Mawardi, dikatakan uhkimat ayatuhu lil mu'tabirin, yaitu nampak kemas, nampak susunan rapi ayat-ayat Al-Quran itu, katanya lil mu'tabirin, hanya bagi orang yang mengambil i'tibar sahaja, hanya bagi orang yang mengambil pengajaran daripada Al-Quran sahaja. Jadi maknanya kalau hanya membaca begitu sahaja tak nampak. Jadi macam kita baca Yasin, kita punya rutin, ya kan? Baca Yasin hari-hari setiap malam, baca Waqiah setiap hari setiap malam, baca Al-Mulk setiap hari setiap malam, baca je macam tu, dia tak akan nampak dia punya uhkimat ayatuhu, tak akan nampak kalau hanya membaca. Tapi katanya ulama mufassirin, dikatakan lil mu'tabirin, bagi orang yang nak belajar, memahami apa pengajaran daripada susunan ayat-ayat itu. Kemudian lagi wa fussilat ayatuhu, dan diterangkan ayat-ayatnya, diperinci oleh Allah Subhanahu wa taala penjelasannya, lil muttaqin, yaitu bagi orang-orang yang bertakwa. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Di mana salah satu bukti bahwasanya Allah sangat kemas menyusun ayat-ayat Al-Quran. Jom kita tengok surah Al-Isra. Surah Al-Isra. Ya, muka surat 282. Surah ni selalu ustaz-ustaz sering bahas bila masuk bulan Rajab. Ya, bulan Rajab biasanya tentang Isra Mi'raj. Itu surah yang apa istilahnya, ustaz-ustaz punya inilah, punya tajuk tajuk besar je bila masuk bulan Rajab, surah inilah, ya. Muka surat 282. Ayat pertama juga. Jumpa? Ya, muka surat 282, surah ke-17, surah Al-Isra. Ayat pertama. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Ini ayatnya. Tapi yang kita nak ambil i'tibar, nak ambil pengajaran tu yang mana? Yang subhana. Jadi surah ini, surah yang pertama kali Allah mulakan dengan kalimat tasbih, dan tak ada surah-surah sebelumnya, hanya surah ni, ya, hanya surah ni, juzuk 15 ni. Jadi pertengahan Quran lah Allah nyatakan dirinya adalah subhanalladzi, maha suci, alladzi, zat yang. Jadi maksudnya maha suci Allah, yaitu yang mana Allah memberikan peristiwa yang sangat dahsyat, yaitu peristiwa Isra Mi'raj. Subhanallah, yaitu maha suci Allah. Allah menyatakan dirinya, saya ni maha suci. Artinya suci daripada kelemahan. Kata orang tak boleh Rasulullah itu berjalan, sebab perjalanan itu mungkin dalam 2 bulan, ataupun ada mengatakan 40 hari, ya kan? Kalau pergi mana? Masjidil Aqsa, tiba-tiba Rasulullah satu malam saja naik lagi ke langit. Naik lagi ke langit itu bukan biasa. Katanya tak silap, daripada langit dunia ke langit yang pertama ni 500 tahun. Ada 7 langit lagi ke atas, berarti 3.500 tahun. Tambah satu langit, berarti 4.000 tahun. 4.000 tahun Rasulullah naik tembus ke atas. Ya kan? Boleh tak kita berjalan 4.000 tahun? Umur saja tak sampai. Kemudian lagi Rasulullah tak setakat naik, turun balik. Berarti berapa? 4.000 tambah orang 4.000. Berarti 8.000 tahun. Boleh tak?
agak-agak kalau orang biasa. Tak boleh. Tapi kalau Allah, subhanalladzi. Orang yang mengatakan tak boleh, Allah boleh. Maka maha suci Allah daripada segala kelemahan. Itu maksudnya. Ini. Tapi Allah nak nyatakan di mana Allah itu betul-betul subhanah. Benar-benar Allah nyatakan subhanah. Maha suci Allah. Di mana buktinya? Di sini ayatnya yang Allah menyatakan dirinya pertama kali di Quran dalam awal surah lah, maksud saya, awal surah. Mungkin sebelumnya ada perkataan subhan, apa istilahnya, tasbih kepada Allah, tapi di awal surah inilah awal surah yang pertama kali. Jadi ternyata ada satu keindahan, ada susunan yang sangat cantik di Al-Quran. Jom kita buka muka surat 537 dan jangan tutup ya. Buka muka surat 537. Jangan tutup nih. Bagi tanda, bagi tanda. 537. Bagi tanda. Okey. Di situ ada surah Al-Hadid. Ya kan? Cuba bagi tanda ya. Jangan dilepas ya. Bagi tanda lagi. Kemudian buka muka surat 545. Selepasnya lah 545. 545 surah Al-Hasyr. Ya. Surah Al-Hasyr. Jumpa? Surah Al-Hasyr 545. Ya, jumpa? Kemudian buka muka surat 551. Selepasnya lagi 551 surah Shaf. 551 surah Shaf. Tu 33 tu. 3 surah ni. Jangan dilepas ya, jangan ditutup maksud saya. Jadi bagi tanda. Tengok tengok daripada surah Al-Hadid pada surah apa tadi? Al-Hasyr, kemudian surah As-Saff. Ya kan? Allah mula dengan apa tu? Permulaan ayat tu. Ni kita mula ayat ni. Tadi kan mula ayat semua. Sabbaha lillah. Apa maknanya? Bertasbih kepada Allah. Apa? Ma fis samawati wal ard. Segala yang di langit dan di bumi. Itu di surah apa? Al-Hadid. Kemudian masuk surah Al-Hasyr. Sama juga. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Sama juga, telah bertasbih kepada Allah apa yang di langit dan apa yang di bumi. Kemudian surah As-Saff, Allah menyebutkan juga di awal surah ni, Allah sebut sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ayat yang sama, sabbaha, semua sabbaha. Ya, ini susunan pertama, jangan buang. Kemudian selanjutnya buka muka surat, jangan tutup ya, buka muka surat surah 553. Itu cuma buka satu muka surat je. 553 ya kan? Surah Al-Jumu'ah. Surah Al-Jumu'ah tu. Selepasnya tadi kan 551 last tu. Sekarang 553. Ya, Al-Jumu'ah ya. Nah, Al-Jumu'ah itu Allah mula dengan yusabbihu. Kalau tadi sabbaha, sekarang jadi yusabbihu. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ya, yusabbihu tadi sabbaha, yusabbihu. Kemudian buka muka surat At-Taghabun 556. Jangan buang ya, 556. Buka muka surat 556. Kan? Tak apa, kita nak tengok susunan Quran. Kan Allah dah berfirman tu. Jumpa surah At-Taghabun, Allah sebut juga yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Sama juga ya. Jadi yusabbihu. Kita dah kenal dah. Ada sabbaha, kemudian yusabbihu. Okey. Boleh ya? Okey. Yang terakhir kita buka muka surat 591. 591. Ni pagi tadi Ustaz Firdaus baca ayat ni lah, surah ni. Surah Al-A'la ya, pagi tadi, 591 surah Al-A'la. Jumpa?
Situ ayatnya sebut sabbihisma rabbikal a'la, sabbih, yaitu sabbih, ya kan? Jadi dimulakan dari sabbaha, kemudian yusabbihu, kemudian sabbih. Tengok, Allah nyatakan dirinya dulu, saya ni maha suci, saya ni maha suci, saya akan terlepas daripada syirik, saya terlepas daripada kelemahan, terlepas daripada benda-benda yang tak elok, ya kan? Ya, dari perkara-perkara yang tak elok kepada Allah Subhanahu Wa Taala, terlepas, subhanallah, ya kan? Di mana Allah nak nyatakan dirinya bahwasanya betul-betul Allah itu benar-benar, Allah itu maha suci, maka Allah jelaskan dalam awal surah yang lain, yaitu yang pertama surah apa tadi? Surah Al-Hadid. Kemudian Allah jelaskan lagi surah Al-Hasyr, kemudian surah As-Saff, sabbaha. Kemudian lagi ketika mana masuk surah Jum'ah, selepasnya lagi yusabbihu, ya kan? Kemudian masuk surah Al-A'la, sabbih. Tengok, dia punya susunan tu, siapa yang belajar bahasa Arab dia akan faham. Sabbaha, yusabbihu, sabbih, itu 3 fi'il namanya. Dalam bahasa Arab 3 fi'il, 3 kata kerja. Kalau bahasa Inggeris verb, ya kan? Sabbaha itu fi'il madhi. Itu susunan memang dalam bahasa Arab. Bahasa Arab dimulai dengan fi'il madhi dulu. Fi'il madhi, fi'il yang telah lepas. Kemudian yusabbihu, sekarang dan akan datang. Fi'il mudhari' nama dia. Fi'il mudhari'. Kemudian yang last itu adalah fi'il amar. Sabbih itu perintah. Fi'il amar nama dia, perintah. Jadi Allah susun, tengok, ya, dari madhi dulu, dan tak ada sabbaha dulu atau yusabbihu sebelum madhi, tak ada di Quran. Memang sabbaha dulu, sabbaha, yusabbihu, sabbih. Ini tersusun kemas ke tak kemas? Kemas. Allah tak ada awal-awal yusabbihu sebelum sabbaha, tak ada. Surah ni di Al-Quran sabbaha tu dulu, tak ada yusabbihu dulu, tapi memang sabbaha dulu. Sabbaha, yusabbihu, sabbih, mengikut ilmu sharaf namanya. Dalam siapa yang belajar bahasa Arab, dia ilmu sharaf. Jadi kalau fi'il madhi itu, kalau dalam bahasa Inggris disebut grammar dekat past tense, ya, past tense. Kemudian kalau fi'il mudhari itu future tense atau present tense, itu ya. Kemudian kalau fi'il amar itu instruction, perintah, instruction, ya. Itu ya, boleh ya. Itu 3, itu susunan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ayat surah Hud ayat pertama, ketika Allah berfirman uhkimat ayatuhu, tersusun rapi ayat-ayatnya. Sesuai tak dengan Allah berfirman? Sesuai tak dengan susunan Allah sendiri? Sesuai. Tak boleh kita ingkari dah. Nak ingkar apa? Memang Allah susun. Memang kemas betul dan indah betul. Pertama Allah susun dirinya dulu, baru Allah nyatakan setiap yang di langit dan di bumi semua mensucikanku. Sama ada, ya, yang lepas fi'il madhi, fi'il mudhari', fi'il amar. Okey, selesai ya. Tengok yang sabbaha itu berapa surah? Yang fi'il madhi tadi berapa surah tadi? Yang pertama sabbaha. Ada 3 surah, ya kan? 3 surah kan? Surah Al-Hadid, surah Al-Hasyr, surah As-Saff. 3. Kemudian surah fi'il mudhari' yang yusabbihu ada berapa? Ada 2. Surah Jum'ah dengan surah Taghabun, 2. Kemudian yang instruction fi'il amar berapa? 1. Tengok cantik tak susunan Allah? 3, 2, 1. Siapa yang boleh buat ni? Itu susunan Allah, tak boleh. Dan Allah berfirman begitu. Sabbaha, yusabbihu, sabbih. Yang sabbaha 3 kali, yang yusabbihu 2, yang sabbih 1. Boleh? Boleh faham? Ini belum isinya ni, belum kandungannya ni. Ini cuma susunan je katanya Allah. Oh, tapi tak akan jumpa kecuali orang mu'tabirin, orang yang ambil iktibar. Yang mengambil iktibar, yang mengambil pengajaran baru dapat. Kalau tak ambil pengajaran tak dapat. Ya, boleh ya? Boleh. Nah, Allah nak nyatakan lagi bahawa dirinya benar-benar maha suci. Allah menggunakan fi'il madhi, yang past tense tu, fi'il madhi tu ada 3 kali.
Maknanya kalau Allah ni telah mensucikan kepada Allah, yang 3 kali Allah ulang, telah mensucikan, telah mensucikan, telah mensucikan. Kenyataan macam ni bentuk kenyataan apa? Kecuali adalah kenyataan yang sangat kuat. Artinya Allah benar-benar suci. Sebab Allah gunakan fi'il madhi 3 kali. Kemudian fi'il mudhari, sekarang dan akan datang. Maknanya Allah benar-benar suci. Dulu dah Allah disucikan oleh semua makhluknya, sekarang pun dan akan datang pun akan begitu. Dan yang dulu itu Allah nyatakan paling banyak. Nak nyatakan Allah benar-benar maha suci, ya kan? Boleh faham ya? Kemudian yang last itu Allah sebut sabbih. Apa itu? Fi'il amar, instruction. Apa maksudnya? Begini, saya ni subhanallah, saya ni maha suci. Makhluk dah lama sangat mensucikan saya. Apa yang di langit, apa yang di bumi. Kemudian sekarang pun begitu. Apa yang di langit, apa yang di bumi. Sekarang tugasnya manusia macam mana? Tugasnya manusia sabbihis marabbikal a'la. Kamu kena bertasbih. Mungkin kamu belum lahir tak tasbih lagi, tapi yang lain, batu, ya kan? Air, pokok, haiwan, hujan, apalah awan, langit, bumi, semua ni bertasbih. Tapi kamu manusia tak nak bertasbih, maka Allah perintah sabbihis marabbikal a'la. Apa maksudnya? Saya ni benar-benar suci. Seandainya kamu di akhirat nanti, seandainya kamu di akhirat nanti nak disiksa oleh Allah sebab kamu tak mensucikan Allah di akhirat, contoh kamu kena seksa oleh Allah sebab kamu tak mensucikan Allah di dunia, nanti di akhirat Allah hakimi kamu, Allah adili kamu, maka kamu tak boleh ada reason lagi, tak boleh ada alasan kamu ini tak boleh bertasbih. Sebab Allah makhluk-makhluknya semuanya bertasbih. Kemudian saya dah perintahkan kamu sabbihis marabbikal a'la. Allah dah perintah awal. Seumpama Allah tak perintah, mungkin Allah tak boleh Allah bagi punishment. Allah bagi apa? Bagi seksa nah. Bagi iqab kepada orang-orang ni. Kalau Allah tak bagi perintah. Tapi sebab Allah dah bagi perintah. Kenapa? Sebab semua makhluk dah bertasbih, tinggal manusia je yang tak bertasbih. Misalkan begitu, maka Allah dah keluarkan instruction tu, sabbihis marabbikal a'la. Boleh ya? Okey, faham dah sekarang? Okey, insya-Allah. Maka cantik tak susunan Allah? Okey, kalau dah cantik, ini daripada, buka lagi muka surat tadi, surah Al-Isra tu. Berapa tu? 282 lagi. Balik lagi surah Al-Isra. Ini susunan ayat, ya. Susunan ayat, maksudnya susunan surah. Okey, ini yang pertama. Sekarang kita tengok susunan dari segi susunan zikir. Kita tengok angle lain. Susunan zikir macam mana? Biasanya kalau kita berzikir subhanallah, lepas tu biasanya apa? Alhamdulillah. Jom kita tengok di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan susunan tu. Muka surat 282. Surah Al-Isra, balik lagi surah Al-Isra ya. 282. Kan? 282 tu Allah mula surah Al-Isra tu dengan subhanalladzi. Betul tak? Sekarang tengok ayat 111. Ayat paling terakhir surah Al-Isra ni. Muka surat berapa? Muka surat 293. Kan surah Al-Isra ni dimulai daripada subhanalladzi. Subhanallah lah maksudnya. Tengok ayat 111, ayat terakhir surah ni. Apa? Wa qulil hamdulillah. Tengok. Qulil hamdulillah. Katakanlah Muhammad alhamdulillah. Jadi kenapa ini Allah menyuruh Rasulullah untuk menyebut alhamdulillah? Sebab di surah Al-Isra itu diawali dengan subhanallah. Wah, subhanallah baru alhamdulillah. Boleh ya? Jadi kenapa kita kalau zikir selalunya subhanallah baru
Inilah cantik tak Allah punya susun? Cantik. Allah mula subhanallah, akhiri alhamdulillah. Oh, kurang puas lagi. Oh, kurang puas ya. Tengok surah Al-Isra dimulai dengan subhanallah. Surah selepas surah Al-Isra surah apa? Selepas surah Al-Isra surah Al-Kahfi. Apa permulaan surah Al-Kahfi? Alhamdulillah. Tengok. Ketika surah itu yang pertama itu surahnya subhanallah, subhanalladzi maksud saya. Maka surah selepasnya alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihi. Sesuai tak susunan tu? Tak sesuai, sesuai. Sesuai. Ya kan? Oh, ternyata kurang puas juga. Itu memang susunan Allah. Tengok ayat terakhir. Idza jaa, semua hafal lah, tak payah tengok pun tak apa ya. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Apa terusannya? Fasabbih bihamdi rabbika. Fasabbih bihamdi rabbika. Kan? Fasabbih, maka bertasbihlah kamu bihamdi. Hamdun itu lepas tasbih. Alhamdulillah itu lepas tasbih. Lepas subhanallah. Yang begitu susunannya. Bahkan tengok muka surat 6. Bahkan zikir semacam ni muka surat 6 ya. Ayat 30 tu. Muka surat 6 ayat 30, surah Al-Baqarah ayat 30. Muka surat 6 surah Al-Baqarah ayat 30. Di situ Allah menjelaskan, bahkan ya, di sini ada dalam ayat 30 ni Allah menyebut wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ada tak? Ayatnya agak panjang sikit, ya kan? Wa idz qala rabbuka lil malaikati isjudu lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika. Ya kan? Cuba tak? Cuba. Bahkan apa maksudnya bahkan? Bahkan tu itu adalah zikir para malaikat. Itu memang susunan malaikat. Maksudnya zikir yang dari malaikat begitu memang. Malaikat tu boleh berzikir subhanallah alhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, atau digabung ya. Ya. Atau digabung nusabbihu bihamdika. Macam mana digabung ni? Kalau kita tengok solat. Kalau kita rukuk, kita baca apa? Subhanallah wa bihamdi. Jadi subhanallah wa bihamdi. Kemudian kalau sujud, subhanallah subhanallah azim wa bihamdi, subhanarabbil a'la wa bihamdi. Kemudian kalau lepas solat, kita zikir apa dulu? Tak, maksudnya selepas subhanallah. Subhanallah, kemudian yang 33 tu. 33 subhanallah dulu, baru alhamdulillah. Tiba-tiba Ustaz Firdaus lepas isyak nanti Allahu Akbar dulu. Agak-agak pelik tak pelik? dia mula lepas solat assalamualaikum, nanti assalamualaikum, tiba-tiba lepas solat dia tak mula subhanallah, langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Agak-agak pelik tak? Pelik. Sebab biasanya susunannya subhanallah baru alhamdulillah baru Allahu Akbar. Ya kan? Ya, jadi memang begitu susunannya, dan itu mengikut susunan Allah yang ada di Al-Quran. Boleh ya? Dan bahkan juga sebab itu adalah zikir malaikat, boleh kita tengok muka surat 209. Muka surat 209. Surah Yunus ayat 10 ya, surah Yunus ayat 10.
Di situ Allah bercerita tentang ahli syurga. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Tengok macam mana apa yang dibaca ahli syurga nanti, ya, yang dibaca ahli syurga. Mereka katanya di dalamnya mereka doa di surga itu subhanakallahumma, disebut subhanallah, ya kan. Kemudian wa akhiru da'wahum, dan akhir daripada doa mereka anil hamdulillahi rabbil alamin. Kemas tak kemas? Kemas, ya kan. Dan itu adalah zikir atau doanya ahli syurga, ya. Ahli syurga pun begitu. Jadi kalau kita tengok ayat ni, nak tengok ahli syurga di dunia, tengoklah orang itu selalu membaca subhanallah dengan alhamdulillah. Itu petanda-petanda ahli syurga dah. Kita tak confirm kan itu ahli syurga, tapi itulah petandanya. Siapa yang selalu baca subhanallah kemudian diakhiri alhamdulillah, maka ialah salah seorang petanda ahli syurga, ya. Dia petanda ahli syurga, ya. Dan siapa yang biasa macam tu? Yang biasa macam tu, yang biasa solat lah, ya kan? Yang biasa solat, ya. Orang solat kan begitu. Dalam solat, dalam solat baca subhanallah, baca alhamdulillah juga. Lepas solat pun zikir subhanallah, alhamdulillah. Itulah. Jadi ahli syurga tu nampak di situ. Sebab nanti akan diulang di akhirat nanti, ya. Jadi kebiasaan di dunia tu nanti ada di akhirat. Nak nampak ahli syurga, lah itulah orangnya biasa. Jadi berbanggalah, ya, bersyukur. Maksudnya berbangga ni bersyukur siapa-siapa yang istiqamah, ya. Kita dapat setiap hari sebut subhanallah, alhamdulillah. Boleh? Ini susunan zikir. Tadi susunan surah, sekarang susunan zikir. Okey. Sekarang fadilatu at-tasbih. Sekarang manfaat daripada kita membaca subhanallah. Apa manfaatnya? Ya, apa manfaatnya? Yang biasa kita dengar, kalau kita biasa membaca subhanallah, Allah akan sucikan diri kita daripada dosa-dosa. Allah sucikan daripada kotoran-kotoran, daripada noda-noda dosa kita, perbuatan buruk kita, ataupun daripada syirik, ya kan? Itu yang biasa kita nampak. Itu adalah fadilat utama dia. Maka kita boleh buka muka surat 248. Jom buka muka surat 248. Ini fadilat subhanallah yang pertama, ya. Boleh, ya. Muka surat 248, surah Yusuf ayat 108, ya. Surah Yusuf ayat 108. Jumpa? Muka surat 248. Ni fadilat yang pertama. Okey, jumpa, ya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Tengok. Jadi fadilat yang pertama adalah menghapus dosa-dosa, terutama dosa syirik, ya. Sini subhanallah wa ma ana minal musyrikin. Maha suci Allah dan tiada saya ini dari golongan orang-orang yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan musyrikin. Maka mungkin kenapa orang bertanya, kenapa selepas solat kita selalu zikir yang pertama selain astagfirullah lah, ya. Kemudian bila nak tiga-tiga tu, tiga-tiga, itu subhanallah dulu, ya kan? Sebab kita baru selesai menyembah Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang menyembah Allah, dia tak akan syirik pada Allah. Maksudnya itu. Nah, maka untuk menyatakan kita tak syirik, kita sebut 33 subhanallah. Maka disebut pertama kali itu subhanallah, subhanallah. Dah suci dirinya, baru kita bersyukur pada Allah, ya kan? Apa syukurnya? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah pun kita dah bersyukur. Tapi kalau kita punya kebaikan banyak mana pun, tapi siapa yang sebenarnya besar? Allah. Maka disebut Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bukan kita yang besar. Yang maha suci Allah mensucikan kita daripada syirik. Maka bila Allah dah sucikan
hati kita, jiwa kita daripada syirik, kita sebut alhamdulillah. Tapi macam mana pun nikmat yang kita syukuri itu, yang maha besar tetap Allahu Akbar. Boleh faham ya? Ini fadilat yang pertama. Fadilat yang kedua, mungkin ini orang jarang jumpa ya. Jom muka surat 6 lagi. Bukan 6. Ya, muka surat 6 ayat 32. Muka surat ne. Surat ne lah. Kecek kelate, ya? Kecek kelate. Muka surat ne. 32 ya. Muka surat 32. Muka surat 32, muka surat 6 ayat 32. Ada. Surah Al-Baqarah ayat 32. Jumpa? Ini yang kedua ya. Di situ di ujung ayat tu ayatnya Allah menyebut di situ tentang ucapan malaikat. Allah menyebut qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Boleh? Di situ adalah ketika malaikat disuruh menyebutkan benda-benda yang ada di hadapan mereka. Mereka tak tahu. Bila disuruh, mereka tak tahu. Apa yang jawapan mereka? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Jadi mereka kata, bila tak tahu, mereka kata subhanaka. Apa maksudnya? Maksudnya adalah, jadi ketika kita banyak membaca subhanallah, sebenarnya itu adalah macam mana kita boleh membuka minda kita. Kalau kita susah nak faham ilmu, baca banyak subhanallah. Jadi ternyata subhanallah ni antara sumber kita cepat mendapatkan ilmu. Ya. Jadi kita kan selalu mungkin kita banyak doa kan, betul tak? Tak ada masalah. Tapi ternyata ada juga sebenarnya zikir yang boleh membuka ilmu untuk kita, yaitu subhanallah. Nah, ini zikir malaikat. Ketika malaikat itu tak dapat ilmu, mereka sebut apa? Subhanaka la ilma lana. Ya Allah, Maha suci Kau, tak ada ilmu kami. Bila tak ada ilmu, apa yang terjadi? Ketika mereka sebut subhanah, apa yang terjadi? Ayat 33. Qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim. Wahai Adam, bagi tahu sekarang, terangkan kepada mereka, pada malaikat ni, bi asma'ihim, dengan nama-nama tu. Maka Nabi Adam pun mengikuti perintah Allah. Diterangkan kepada mereka nama-nama tu. Bila dah diterangkan nama-nama tu kepada para malaikat, malaikat tahu tak? Tahu. Tapi tahunya tu selepas bila? Selepas mereka mengatakan subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Jadi siapa yang susah nak faham ilmu, mungkin anak kita lah. Mungkin yang ni tak ada SPM aja, ada SPM. SPM tak ada. Tak ada. Dah tak ada, lepas dah. Cucu ada. Ada lagi SPM, Selamat Pagi Malaysia. Tak ada. Susah cucu kita nak faham ilmu, susah anak kita nak faham ilmu, ada exam, bagi ni subhanaka, atau suruh banyak baca subhanallah, subhanallah bila nak masuk exam. Sesuai dengan apa yang mereka dulu buat. Ya, bila mereka tak tahu, dia kata subhanallah, subhanallah, subhanallah. Baru Allah bagi tahu melalui asbab Nabi Adam. Kita pun tahu melalui asbab guru kita, cikgu kita. Ya, macam tu ya. Boleh. Boleh kan? Azan. Jam ni jamnya jam. Azan dah. Macam mana? Nak lanjut ke? Cukup ya dulu ya? Azan dulu, okey. Azan dulu. Azan ni. أشهد أن لا إله
La haula. La haula wala quwwata illa billah. Allahu Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad rasulullah InsyaAllah kita sambung sikit ya. Kita sambung sikit. Jadi subhanallah boleh menyucikan jiwa kita. Kemudian yang kedua, kita akan mendapatkan ilmu ya. Mudah untuk dapat ilmu. Dan yang last, buka muka surat 75 ya. Buka muka surat 75. 75. Last ni last ha? Last ni sikit lagi. Ambil 5 minit lagi insyaAllah. Muka surat 75, surah Ali Imran ayat 191. Ali Imran ayat 191. Jumpa? Ya, ayat 191. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ya. Jadi di situ kalau tadi dapat ilmu sahaja, ya, kalau tadi dapat ilmu sahaja, tapi bila kita banyak membaca subhanallah juga, maka bukan cuma ilmu biasa, tapi Allah, ya, seolah-olah ada isyarat di sini. Allah janjikan ilmu itu penuh dengan keajaiban. Jadi ilmu-ilmu yang mungkin ajaib, ilmu-ilmu yang hebat, bukan ilmu biasa-biasa. Bukan setakat kita faham, bukan macam tu. Tapi kita mungkin menjumpai satu ilmu yang ilmu orang lain tak tahu, tapi kita boleh tahu. Ya. Jadi macam mana dulu, ya? Apa maksudnya di sini? Ketika Allah sebut Rabbana, orang-orang itu mengatakan kepada Allah, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, Engkau tidak menciptakan ini, maksudnya alam raya ini, ya kan? Ciptaan Allah ini batila, sia-sia, ya kan? Subhanaka, maka maha suci Engkau ya Allah. Maksudnya apa? Kita ketika tengok langit dan bumi dan semuanya bentuk-bentuk ciptaan Allah Subhanahu wa taala, itu indah ke tak indah? Indah. Maka keindahan itu mereka jumpai apanya, kelebihan-kelebihannya, mereka mengatakan subhanaka faqina adzabannar. Tapi kelebihan-kelebihan yang ada tu, macam mana berapa langit, berapa bintang-bintang di langit, bumi ni ada gas ke apa semuanya, ya kan? Itu macam mana mereka nak mengatakan subhanaka ketika mereka yatafakkaruna. Tengok ayatnya itu kan, Allah sebut yadhkuruna, pertama mereka berzikir, yang kedua yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, mereka berfikir tentang penciptaan langit dan bumi dalam ayat ni kan. Jumpa tak jumpa? Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim yatafakkaruna fi khalqis samawati. Jadi mereka ini mendapatkan fikiran, buah-buah fikiran yang cantik-cantik itu, yang hebat-hebat itu sebab dia subhanaka, sebab mereka selalu mensucikan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan kalau tak ada Ibn Sina, orang sekarang tak boleh bedah perut orang. Kalau tak ada Ibn Firnas tak akan ada pesawat. Sebab yang pertama kali buat pesawatlah Ibn Firnas. Kalau tak ada Ibn Haytham, tak akan ada spek mata. Ya. Ini semua siapa mereka ni? Semua mereka adalah orang
Islam. Ilmu itu tak dijumpai sebelumnya, tapi dijumpai oleh yang selalu membaca subhanallah, subhanallah, subhanallah. Boleh ya? Jadi saya kira cukup di sini ya. Takut nanti tak hebat lambat-lambatnya, tak hebat nanti. Ustaz nak solat Ustaz, tak hebat. Ya kan? Ada 3, sebenarnya banyak lagi, tapi kita cukupkan di sini dulu. Jadi fadilat subhanallah, jauh dari dosa, jauh dari syirik, kemudian dia akan dapat ilmu dan bahkan ilmunya hebat. Mungkin kenapa Islam sekarang mundur macam ni? Sebab mungkin jarang orang yang menyebut subhanallah, subhanallah. Mungkin kita jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita semuanya orang yang dibersihkan jiwa kita, dibersihkan hati kita dengan banyak berzikir subhanallah dan dengan Al-Quran. Kita dimuliakan dunia akhirat dengan Al-Quran. Kita dijadikan orang-orang yang diselamatkan daripada azab siksa kubur dan siksa neraka dengan Al-Quran. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semuanya mendapatkan ilmu yang bermanfaat dunia akhirat, manfaat untuk kita dan juga orang lain. Ya Allah, sebagaimana Engkau kumpulkan kami dalam majlis ilmu, kumpulkanlah kami di akhirat nanti bersama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam syurga Firdaus bersama ibu bapa kami, anak isteri kami, keluarga kami, guru-guru kami, murid-murid kami, kawan-kawan kami dan seluruh Islam ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Syukran jazilan, salah-salah contoh maaf. Hakadha minni. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.